Nik saya dah pandai buat dah. Hebat. Sekali tunjuk je dah pandai. Syabas. Sudahlah, Datuk K bawa balik daripada Kedah. Masya-Allah. Sedap udang Danggala. Ada ikan pekasam daripada Kedah ni. Suami semalam balik Kedah kan. Tu ini Mak Dah. Thank you Mak Dah. Ni kita ikan goreng asam. Itu Mak Dah. Thank you. Sambal belacan. Alhamdulillah.